Yeah, where is this? Hi. Bagi kat Kasmin. Okay. Hi gang. Jangan lupa follow lagi saya. Nabira. Kembali dalam channel Syarul. Cuba teka kami di mana. Tapi mataklah korang ini IG. Jatuh padam ke jatuh. Masai Kuala Terengganu. Jiran kampung saya. Mana aku? Ah tu. Saya nak bagi tahu. Nama saya Baris. Biasa repot tu. Saya nak bagi tahu nama saya Nabira. Jadi aku nak buat challenge macam kita dah sampai dah anu kita nak kena cakap je bahasa dengan dari cakap bahasa KL. Kalau kita cakap bahasa KL kita akan dapat denda. Kena buat something lah. Termasuk Sharon, okey. Meet you guys later. Tidur. Tidur makan, tidur makan. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Mana muka kau tak masuk? See you guys later. Finally, are you? Sini. Korang ni semua batak lah. Alah, janganlah malu-malu tau, handsome. Eh, cabutan tuan ni macam mana? Ha? Macam ni. Maksud orang tu ke? Bila orang tu bagi. Okey dah. Kan ni dapat koperasi ada. Teacher, subscribe my YouTube. Nanti. What's your name? Sharon lah. Sharon? Yes. Mak ni. S-H-A-R-U-N. A-R-U-N. S-H-A-R-U-N. Mana? Si, pasti abang saya pun. You are the best. You are the best. Hi. Hello. Hello. It's me Sharon here and how I guess you today. It's me Sharon here. And sekarang pukul 2:29. Actually, hari ni kita ada trip Terengganu. Like, trip lah, trip Terengganu, okay? And then, kita orang gerak semalam pukul 5 UP. Kau mana buat tu? Laya ke? Yes. Mana? Oh, tu no, macam tu. Hai. Hai, nama saya Sabrina dan saya sangat cantik hari ni. Full, oh, sangat cantik. Fish. And this is Ayu, the a new YouTube vlogger, like nak macam story vlogger. Aku ajak dia buat YouTube, tapi dia tak nak. Aku tak suka benda traditional. Hey, itu adalah kau ni kan Andy, geram ni aku. Kau tu berasal dari mana ni? I'm from US. Malaysia so hot then. Malaysia so hot. Alamak cik aku mah. Dia buat video. Alamak cikgu, cik ustaz. Ongkit. So, cik ajak. Okay. Yeah. Hi. Adalah tempat yang mahal. So, hi. This is me. Hi. Oh, hi. I'm so ugly with this. The old city, I don't care. Tak apa. Jelita. Okay. We just arrive at the fire. Abang Min, apa kedai, apa benda ni? Pasang lah dah pasar dai. Hai. Nama saya. Pasang besar pasang Terengganu ya guys. Pasang eh. Yeah. So saya yang comel. Nama saya Muhammad Min, follow saya dekat Amin 13 Ilham. Kat mana? Panas.
Ya, ada budak sekolah lain. What do you want to buy? Okay, sekarang saya nak beli hotdog pulut. Saya nak beli hotdog pulut 2. Nak Sharon? Nak? Serius ya? Nak, you want to try? Satu, sedap ke? Tak. Tak sedap. Oh. Nama dia? Nama dia apa? Keropok kepala otak. Keropok. Ini keropok kosong tau guys. Oh Allah, buka muka kau. Am I the ugly? Yeah, you are so ugly. Kau jujur tak apa yang aku nak lari ke sana? Oh, jom, kita akan sampai lari. Baik, kita buat go beli ni. Go, jom lari. So, sesi penggambaran already finish. Sekarang ni sesi nak naik bus, nak balik. I'm right. So tonight, malam ni nanti ada barbecue. So anything I will update it to you guys. Just don't worry. Okay. Haze in our country. Oh okay. You lah. Haze and asap is different thing. Asap apa? Yeah. Asap daripada mana? Ni asap daripada exhaust. Banyak lah. Guys, si jatuh guys. Okey tak? Sakit tak? Mana ada sakit? Malu ke? Dia jumpa esok malam ni. Aku star hari ni. Kau tahu ke? Ada. Orang tak ada. Lama ni besar tangan bang hijau kau nampak ni. Welcome back in my channel. Korang boleh dan cuci. The second day dekat putar dekat tengah ni. Tak apa. Lain kali kosong gigi kalau tak jadi macam ni. Eh Allah. Harap tak kena kopi dah. Tak apa, aku tengah cakap kan. Bukan dekat apa. So by yourself lah you. Nak apa? Apa? Jambu apa tu ni? Jambu. Ingat apa? Dia nak asap ke tak? Siapa? Dia orang, tak tahu dia nak ke tak? Empat jambu kak? Empat jambu sampai. Tahu lah dia orang nak ke tak? Masih. Lama beli. Ada ni, ada buah. Siapa? Buah jambu. Buah apa ni? Temikai susu. Buah mangga. Hai. Dia pau. Pakai makeup juga, lipstick, gincu semua. Kau tengok. Thank you. Beli. ASMR ke? Berapa dek? Jambu RM2. Allah, tak ada siapa nak ikut aku. Sekarang banyak gila. Mana cukup. Okay. Bye. So friendly. Dia, tapi dia dalam si dalam promo IG. Sekarang kita ada kat mana? Kat kepala aku. Rambut. Hamba. Dah. Kat KL. What? Boleh. Tidak kat bas. Kat bas ah. Aku pula. Ha? Asam boy. Hi guys. Dah. Dah jujur naik. Dah boleh dia. Syarul, Syarul. Bye. Nanti jumpa juga. Bagi kau pergi tempat masing-masing mana. Sebenarnya ni. Kau orang couple kan? Kau orang couple kan? Okay. Siapa sama
Hei, hei, hei. Kau letak kaki kau sekarang? Tak, jalan. Sorry, sorry, sorry. Kau nak mic ke? Kau nyanyi lagu mic ke? Tak, best sekejap, best sekejap. Okay, okay, aku nyanyi. Hello guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, okay? Nama aku Zarul. Subscribe lah, promote juga, promote kat kawan-kawan. Terima kasih. Kau nak jadi host. host. Tak nak. Oh, sakit. Hey, kau apa dengan aku? Hai. Pakai SMR sikit. Suka eh?